Hey. Balang si Sia. Wait, ito bro, siyang karpi. Eh, parlog. Parlog kayo ta? Parlog kin. Parlog kayo pa. Baon din na si parlog kami. Ngamti ka na. Bakum ay ito parlog. Kumakin na kijakap yung siyang kain. Day parlog, try. Oo, oh, di siya parlog kin. Hajin si Sia. Ang bere ba naman kanduk parlog hang ne? Jika ba kanja? Ada kanduk parlog dia man kanduk hai si Jika. Badan bro, em? Beli si kan saya ingat kita. Saya semua biang pelat ni. Saya tidak semua biang teh. Sila ya nak nak jangan pelinti. Ngali saya lah jangan pasti. Boleh pikiran duk kita. Pipi mut kemana ingat? Dia habang ngomong beli parlog tu. Ingat dia. Okey, bang. Balai makum ne kerja nga. Apa berkat deh. Apa kata ke bro kena lek kum ne. Ngala ai ka kat bakapan. Tambah mentapat. Dah kum ne ke pen nga kam jengka. Kan nak sip ayu kin kene. Ban sikut nak tangkum ni teh. Ngam try bukan bahan. Ngah ban lek pai bi ka. Kum nokan keren ni. Aduh kan ni mau pilih yang ah. Kat ke bispan. Ngalai lek ban penyok ipi. Hendai mentapat. Rakum ne yang ah. Abiang abiang. Kila kacang berisi ngan aku kacang berisi. Anu berisi apa yang Hai Sia. Hatta kan kau nak tanggung ni?